Apa itu Revised Reference Rate Framework? Bank negara dia akan tukar ini sistem di mana dia bank menentukan macam mana dia nak tunjukkan sama customer consumer macam you berapa kadar faedah interest rate lah yang akan diorang itu bank akan offer kat customer. Mortgage semua loan rumah residential property. Nah, untuk memahami bagaimana ini boleh mengurangkan kekeliruan anda sebagai seorang consumer kalau you pergi apply loan kat bank, yang ini adalah apa yang anda akan lihat pada you punya loan offer letter ataupun you punya loan agreement untuk you punya rumah kan. Base rate BR tambah 0.58 atau 0,apa-apa% PA maksudnya per annum setahun, okey. Tapi sebelum tahun 2015 dia guna satu sistem dipanggil BLR, Base Lending Rate. Kalau you nampak yang ini macam dia cakap BLR minus berapa ke 2 point something ke 2 point something persen per annum setahun. BLR sudah obsolete, dia tak guna dah. Sekarang kita orang guna base rate. Tapi kalau you pergi Google mana-mana bank you masih boleh nampak dia ada base rate dia sendiri. Yang ini public bank base rate 2.27%, base lending rate dia 5.47%. Apa kejadian ni, okey? Lepas tu you pergi tengok Maybank pula. Macam Maybank ini lagi you mungkin keliru. Dia cakap base lending rate 5.4%. Apa ni? Lepas tu base rate 1.75%. Macam banyak beza dengan I compare dua bank sahaja. I belum lagi compare bank yang 7, 8, 9 bank. Macam mana you nak tahu apakah kadar faedah you sedang bayar untuk you punya loan perumahan, mortgage kan? Lepas tu orang pun tanya, apa ni base financing rate? Okay, BLR dengan BFR sama je. BFR tu ialah untuk Islamic loan yang syariah compliant. Base rate, nama lain dia Islamic base rate, IBR. Lepas tu you tengok sini public bank base lending rate dengan Maybank base lending rate lain pula. Compare ini base rate 2.27% dengan 1.75%. You mungkin keliru. Itu sebab bank negara dia sekarang ada satu sistem yang baru dipanggil sebagai SBR, Standardized Base Rate. Nah, untuk memahami bagaimana ini boleh mengurangkan kekeliruan anda sebagai seorang consumer kalau you pergi apply loan kat bank, you kena faham yang ini BLR framework punya lending rate, maksudnya you setahun berapa kadar faedah yang you bayar sama bank, effective rate. Okay, so bank negara dia memang kontrol itu kadar faedah punya OPR kan. Reference rate maksudnya bank dia punya internal dia, apa rate dia. Okay, setiap bank I tunjukkan lah. Maybank dengan public bank memang lain. Lepas tu apa itu spread bergantung lah. Dia akan tambah, dia tolak lah 1%. Yang ini matematik sahaja, reference rate tolak you punya spread berapa bersamaan dengan you punya betul-betul you punya kadar faedah yang you bayar bank setiap tahun. Apa itu credit worthiness? Dari perspektif bank, dia tengok you punya income ke, you punya pendapatan ke, you punya habit you punya sikap, dia punya konsisten tak you bayar itu hutang setiap bulan. Okay? Kalau you memang orang yang suka macam 1 bulan bayar, lepas tu 1 bulan tak bayar, itulah you punya credit worthiness akan turun. Okay? Turun itu sebab mungkin bank akan bagi you dia punya spread yang akan menyebabkan you punya lending rate akan tinggi kerana you seorang yang berisiko, tak ada disiplin nak bayar you punya installment setiap bulan, bukan on time. So itulah dia. Tapi satu lagi highlight I nak bagi tahu, ini bank internal dia punya rate reference rate dia memang berlainan kerana setiap bank dia ada profit margin dia sendiri, ataupun dia nak ingin kalau dia ingin nak ngawut lebih untung daripada you, itu sebab dia punya internal rate dia akan tinggi berbanding bank yang lain. Lepas tu ini BR sebenarnya I rasa dia nak improve lah, mungkin lebih macam transparent buat consumer. Tapi juga kadang-kadang orang cakap susah nak determine apa dia punya lending rate, apa kadar faedah, betul-betul kadar faedah yang you bayar pada bank. Pasal sama juga dia gunakan OPR sebagai rujukan reference. Lepas tu dia dia akan set satu bank internal rate dia, reference rate, dan juga spread rate. Itu ialah bergantung sama ada anda seorang pembayar hutang yang konsisten ataupun tak ada disiplin, ataupun ada disiplin. Tak banyak beza dengan BLR, pasal dia hanya dari BLR tolak berapa peratus ke base rate, bank set dia juga ini base rate tambah berapa peratus. Itu internal rate masih bank yang akan tentukan, dan itu bergantung kepada berapa keuntungan atau profit yang bank dia nak tahu keuntungan dari you, dan juga berapa cost dia. Mungkin ada bank dia punya cost dia gaji banyak orang ke atau apa, dia nak untung banyak, cost business dia tinggi, itu sebab dia punya internal rate akan tinggi jugalah. Okay? Tapi sekarang ni macam ini credit worthiness ni sangat penting. You tengok macam sekarang kalau Maybank dia cakap effective rate dia kat sini lending rate maksudnya effective rate tahun ini kalau you ambil loan 3.25% setahun, itu ialah kadar faedah dia. Tapi kalau macam salah satu loan yang I ambil hanya 3% sahaja. Kenapa lebih rendah 0.25%? Kerana bank beranggapan dia tengok I punya income, dia tengok I punya disiplin, dia cakap ini consumer, ini ini bank, ini borrower, dan memang konsisten credit rating dia cantik, secret dia cantik. Itu sebab
sebab risiko I tak bayar hutang setiap bulan akan rendah. Itu sebab dia boleh bagi kadar faedah yang murah sikit, okey, murah sikit, yang rendah sikit kerana saya ialah seorang pembayar hutang yang berdisiplin. Ogos 2022 onwards, ini framework SPR. Macam mana dia berlainan dengan apa yang sistem kita orang ada sekarang ialah reference rate ialah bank negara yang set, yang tentukan apa itu standardized reference rate. Tak ada lagi yang berlainan dari satu bank ke satu bank. Dah tetap, dah fix. Okay, bank negara yang kontrol, bank tak boleh kontrol. Apa yang bank akan set hanya di bahagian yang berwarna hijau, di mana dia punya spread. Faktor yang satu masih you punya what I call credit worthiness, betapa disiplin you bayar hutang. Okay, adakah you punya pendapatan income cukup tinggi, adakah loan yang you ambil cukup besar. Kalau loan yang besar mungkin dia bagi spread yang lebih rendah supaya you punya lending rate cost you untuk meminjam wang dari bank akan lebih rendah. Okay, kalau kita pinjam wang, of course lah kita punya ada faedah you kena serendah yang mungkin kan. Semua benda dia combine sekali, bank profit margin dan berapa profit dia nak buat, dia count keuntungan dari you, berapa dia nak untung. Semua ini benda dan letakkan itu spread dalam ini matematik. Ini persamaan matematik. So sangat transparent. Lain kali you tak payah compare dah, you tengok saja lending rate, you dah tahu, tak payah tengok dua kali lah apa reference rate dia, lepas tu spread I berapa, tak payah, you tengok lending rate dia sudah cukup memadai. I bagi satu example. Base rate dia sekarang macam ni kan. Kalau ini sistem baru SPR, standard base rate, sudah diimplementasikan, you akan nampak. You tengok Maybank 2%, Public Bank juga 2%. Lepas tu dia kena tambah, katakanlah kalau Public Bank dia nak untung banyak sikit, dia akan jaga tambah 1.2%. So you campur ialah 3.2%. Itu ialah cost you punya effective rate yang you kena bayar bank kadar faedah setiap tahun. Tetapi kalau Maybank mungkin dia offer you 2%, mungkin sudah standardized rate, tambah 1% sahaja. So you punya kaedah efektif ialah berapa? 3%. So kalau dah 3%, maksudnya itu Maybank punya loan offer lebih rendah, lebih murah daripada Public Bank. 3.2%. Ini SBR dia hanya impak dia memanglah hanya housing loan. Semua akan impak. Tapi kalau housing loan you sudah using masih guna BR, tak akan ada apa-apa perubahan. Okay, tapi kalau dari Ogos 20 tahun 2022 you nak ambil loan dari situ, semua dia akan pakai sistem yang baru. Personal loan terpulang. Kalau personal loan dia yang ada guna floating rate punya, macam tak ada faedah yang bergantung kepada OPR, dia akan juga ada impak. You akan nampak sistem yang baru juga, macam mana dia nak buat itu offer, macam mana nak tunjukkan dia punya faedah yang dia offer kat korang. Untuk loan kereta, kenderaan, ini not applicable. Tak berkaitan langsung kerana hire purchase loan untuk kereta dipanggil sebagai fixed rate. SME dan corporate loan dalam banyak contoh ataupun situasi dia memang macam SME loan macam fixed juga lah. Okay, itu sebab ini ialah source. I copy ini image dari Bank Negara punya website. So kalau you nak tahu lebih banyak, link kat bawah Bank Negara punya website, tapi dia panjang semua perkataan macam legal document pula. Tapi ini harap bermanfaat. Kalau ini bermanfaat, you boleh share sama kawan-kawan you ke rakan sekerja supaya you akan nampak lebih pandai, macam orang bijak pandai pula sebelum ini sistem kicks in. So orang akan teraju. Tengok you pandai sekali. You kasih cucuk itu butang biru supaya tekan itu bukan butang like sampai dia bertukar biru. Sangat berterima kasih atas sokongan anda. Okay, ada video yang banyak lagi. I nak tunjuk kat korang, you boleh timbal lebih ilmu kewangan macam mana. You tengok sini, ini video. Okay.